Era dia buat tu lah. Buat ada dia buat. Ya. Dekat ni. Dekat ni. Kau mana tahu je. Mana aku kerja dekat. Buat dia lah. Dia buat. Masuk lah. Dia topak sikit. Haa, atas atas. Dah dah lah. Tolong lah dia. Ketip lah eh. Macam mana tak mudah. Asal lah. Agak. Nak jual manual. Asal lah. Tapi kau tak boleh letak harga. Ha? Tak boleh letak harga. Boleh? Kau letak email kau ke, contact number kau, nanti dia call lah kau cakap harga. Dah dek, tolong lah dek. Aduh dek. Tak payah letak harga lah. Ha. Oh iya? Yeah. Dia nak reject. Tapi dia nak beli motor. Dia dah tengok lagi dah tadi. Tak senang duduk aku jadi dia. Tak ada kedai. Aku tanya lagi sebab aku nak beli ni Lina, dia nak tahu apa tempat. Misal bay kalau bagi aku bay. Kau train in kan? Train in? Kau train in dia? Dia ha? Pergi atas tengok. Oh, kasi. Tadi dia angkat lah, tentu. Tak, tangan kiri tu. Buat macam tu. Pergi patong tu.